Dengan dua kali lafaz, penyanyi popular Wani Hasrita 30 tahun sah bergelar isteri kepada Muhammad Al-Adib Fahmi Harun 30 tahun yang berasal dari Kuching, Sarawak di Damansara Perdana di sini jam 9.11 malam hari ini. Pasangan itu dinikahkan bapa pengantin perempuan Hasbullah Hassan 56 tahun dengan disaksikan penolong pendaftar perkahwinan Qariah Masjid Al-Mukarramah daerah Petaling Mat Syaharuddin Al-Rashid Mat Isa. Pada majlis itu, Wani atau nama sebenarnya Nur Syazwani Hasrita Hasbullah menerima mas kahwin sebentuk cincin berlian manakala jumlah wang hantaran dirahsiakan serta tidak ada dulang hantaran daripada kedua-dua pihak. Wani yang popular menerusi lagu Manha Rindu berkata, dia bersyukur majlis yang dirancang berjalan lancar dan berterima kasih kepada keluarga, rakan dan peminat yang sentiasa mendoakan yang baik-baik buat dirinya. Ayah, aku nikahkan kau dengan anakku Suami Hasrita binti Hasbullah dengan mas kawinnya sebentuk cincin berlian tunai. Aku terima nikahnya Nur Syazwani Hasrita binti Hasbullah dengan sebentuk cincin berlian tunai. Kan betul cakap, dia tak biasa. Kali kedua dia bukan artis lah. Nampak, sama macam aku.